Welcome。接下来这个很厉害哦，是由明治科技大学的印尼留学生带来印尼的主打舞蹈，可以那么近距离，不用出国，就可以看到印尼人跳舞哎，大家真的很幸运，谢谢。Siri berlipat, Siri pinang. Apalah? Siri dari Pulau Mutiara. Oh, banyak cerita. Pemanis kata selamat datang. Boleh. Awal bismillah pembuka bicara. Mencari burung si anak dara. Apa pasal? Di bawah sarang burung tempoa. Iya ke? Selamat datang tarian sembah pembuka acara. Boleh juga. Selamat datang untuk semua. Dengan bismillah, kami ucapkan salam. Semoga hadir jua berkenan.
Mm-hmm.